Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua sahabat-sahabat saya di luar sana? Dan juga kepada penyokong saya selama ini, dah agak lama juga tidak buat video dalam channel YouTube. Ini adalah kerana kekangan masa dan juga webinar yang berterusan yang tak sempat untuk saya upload. Alright. Ramai bertanya saya akan kembali ke YouTube ataupun tidak. Ya, ada, insyaAllah ada masa. Sekarang ni ada masa. So saya lebih kepada signal harian supaya masing-masing boleh mendapat sedikit manfaat daripada perkongsian ini. Now, goal adalah merupakan favorite pair saya. Fokus untuk hari Isnin ini ya, saya masih lagi mencari solusi untuk sell. Kenapa saya mengatakan begitu? Ini adalah berasaskan kepada beberapa faktor. Yang pertamanya, saya melihat kemungkinan untuk berlaku ABC pattern more to the correction adalah bigger daripada nak naik. So saya melihat di sini kemungkinan untuk membuat ABC pattern yang mana saya mensasarkan di monthly ini untuk settle di area sini. Okay, settle di area situ lagi. Kemudian daripada weekly saya melihat juga the biggest obstacle untuk dia jatuh adalah di kawasan sini. Itu adalah daripada segi pandangan secara kasar. Maafkan saya. Tetapi kalau kita melihat kepada daily, kita akan dapat membuat satu pengukuran Fibonacci. Kerana di sini ada satu CB dan saya mengambil pendekatan untuk membuat satu penarikan Fibonacci dan ternyata TP saya berada di sekitar marking yang saya buat di area sini. Alright, so kalau kita lihat di sini masih lagi belum sampai, maksudnya ada hutang yang belum berbayar di area sini. Ya. So saya mensasarkan market ini untuk membuat satu ABC yang besar. Alright, satu ABC yang besar. Ini dikuatkan dengan hidden divergence yang saya nampak di area sini. Alright, hidden divergence yang saya nampak di area sini. So hidden divergence ini memberitahu continuation trend daripada trend asal. So jatuhan di sini sudah pasti akan berlaku. Now, kita padamkan dulu ni sebab kita mau to the H4 ataupun intraday. So kalau kita lihat di sini, okay. So kita ada satu punca jatuh, punca naik. So, punca naik daripada sini sampai sini dan kita ada satu lagi punca jatuh di sini. So, kenapa kita melihat di sini berlaku stop dan ini membuat jatuhan? Ini base pada punca naik dia di area sini. So, di area sini, kalau kita lihat di area sini, kita mendapati ada berlaku double bottom dengan memecahkan satu CB1 di area sini. Dan kita membuat satu penarikan Fibonacci. Dan kita mendapati dia telah pun settle Bible ni kena tarik daripada shadow. Alright, daripada shadow. So kita mendapati dia dah pun selesai sampai ke area 423 di area sinilah. Alright, sampai ke area 423 di area situ. So untuk itu berlaku satu structure wave di sini. So kalau kita kata sini adalah A, yang naik ini adalah B. So di sini perlukan C lah. So saya melihat ada structure sepadamkan semua. Saya melihat ada satu structure yang baik untuk H4, iaitu di sini adalah 1. Di sini adalah 3. Dan di sini adalah situasi untuk 4. Okay, so saya menjangkakan market ini akan jatuh untuk buat yang kelima. Right, jatuhan untuk buat wave yang kelima base pada di sini masih lagi membentuk convergence. Naik adalah pullback untuk membuat new low ataupun membuat satu
bukit kecil di area sini. Alright, membuat satu bukit kecil di sini untuk mengikut divergence. Nah, persoalan dia adalah sekarang ini kalau kita berada di sekitar 1 jam ataupun 15 minit, apa yang perlu kita buat? So, fokus kepada sel pada hari Isnin, let's say control Y. Pada hari Isnin nanti kita boleh nampak ya, jatuhan telah pun berlaku di sekitar sini dan sekarang ini dia memberikan sekitar 161 lah. Okey, 161. Kemudian sudah pun berlaku satu kenaikan di sini, ada satu resistor, right? Dan di sini kita punya target pada hari Isnin nanti. So, di sini ada satu resistor. So, kalau kita ukur resistor ini, kita ukur iaitu di sini ada satu dominant break di area sini. So, buat masa ini kita telah pun berada di sekitar 261 lah. Cumanya kita belum lagi mendapat signal yang kuat untuk satu jatuhan. So, untuk hari Isnin, apa yang saya plan dan juga saya sharekan di sini, kita ada dua tempat untuk berlakunya pullback. Ini adalah maksimum pullback. So, sekarang ini dia telah berada di sekitar 261. So, untuk itu saya akan melihat pada hari Isnin sama ada market mampu atau tidak untuk membuat satu pattern EL6 di area sini, iaitu dia membuat pattern A, B dan C. Alright, seperti ini, A, B dan C. So, point sell saya akan berada di sekitar sini untuk dia pullback dan meneruskan jatuhan. Tetapi kalau hari Isnin nanti market ini up dan berada atas pada sini, mungkin ada gap atas pada support dan resistance ini, makanya saya akan menunggu market ini untuk naik ke kawasan sini. So, kita ada dua tempat ya, satu lagi di sini iaitu di kawasan 423 dan di sini adalah kawasan 261. So, ini adalah critical point untuk kita melihat pada hari Isnin sama ada dia mampu untuk membuat A, B, C ke bawah dan meneruskan jatuhan untuk terus pada target di area sini, atau dia breakout dan dia retest untuk naik di area sini. Kerana di sini juga ada satu zone yang baik untuk dijadikan sebagai 423 ini, zone yang baik untuk dijadikan sebagai patokan untuk membuat sell di area sini. Alright, so kita boleh nampak di sini market sudah buat satu move, kemudian ini lebih kepada pullback. So kalau ini adalah satu, ini adalah dua dan dia nak pergi ke tiga di bawah sini lah. Alright, so kalau kita lihat kenapa di sini dijadikan sebagai share terbaik dalam grup, ada saya telah beritahu ini. Kita lihat di sini. Ya, sudah buat satu breakout CB di area sini, buat satu penarikan Fibonacci di area sini sampai ke lower. So kita dapati dia telah pun hampir kepada 423, di mana kawasan 423 ini adalah head and shoulder bagi yang ini. So Fibo ni dia bagus, dia beritahu kita zone mana yang baik untuk membuat reversal, probability untuk berlaku reversal. Kita boleh cam ataupun kita boleh ambil berasaskan kepada marking Fibo level itu sendiri. So ingat hari Isnin nanti kita akan fokus kepada sell bergantung kepada support dan resistance, kerana di sini sudah dalam zone 261 dan di area tadi di sini juga adalah kawasan 423. So kalau hari Isnin market ini dia punya gap tu di atas, buka saja atas, let go sampai ke sini. Tetapi kalau hari Isnin dia tak ada gap dan dia buat satu penurunan, jadi kita akan tunggu sampai dia membuat
zigzag ABC pattern untuk masuk di area sini. Okay. So, seperti saya masih lagi sell. So, happy trading. Semoga sama-sama kita beroleh manfaat daripada sini dan juga sedikit profit pada hari Isnin nanti. Okay. Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.